medium left. Medium left. Medium left. Medium right. Medium left. Medium left. One more lap. Easy right. Into. Easy left. Medium left. Medium left. Medium left. Medium left. Medium right. Medium left. Medium left. Congratulations. You finished first. Medium right. Hard left. Hard right. Easy left. Medium right. Easy right. Easy left. Easy left. Into. Easy right. Easy right. Easy right. Easy right. Easy left. Easy right. Medium right. Jump. One more lap. Easy right. Medium left. Easy right. Medium right. Hard left. Hard right. Easy left. Medium right. Easy right. Easy left. Easy left. Into. Easy right. Easy left. Easy right. Easy right. Easy right. Easy right. Easy left. Easy right. Medium right. Finish. Congratulations. You finished first.
Easy right. Easy right. Medium right. Easy right. Easy right. Medium right. Easy right. Easy left. One more lap. Easy right. Easy right. Easy left. Easy right. Easy left. Easy right. Easy right. Medium right. Easy right. Easy right. Easy left. Medium right. Medium right. Right. Finish! Congratulations! You finished first!